Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Okey, terima kasih kerana masih setia bersama kami ya. Alright, hari ini ada unboxing dan sebelum unbox tu, anda tahu kan apa yang patut anda buat? Like, komen dan subscribe untuk video ni ya. Jangan lupa untuk subscribe lah. Okey, kita ada model yang memang ini macam dua thumb up sebab memang first dalam model Geo Blaster dan memang model ni menarik lah. Tak kira lah anda main ke, anda nak letak tak dinding ke ataupun sekadar pegang je, memang perasaan di tangan. Alright, jom saya perkenalkan model kita pada hari ini ya. Okay, memang model yang sudah ditunggu lama. Ini dia. Nampak tak? Okay, model daripada LDT ya. Daripada LDT. Dan model ni nama dia MGL Granite Launcher Gel Blaster Toy Model. Toy ya, ini adalah toy ya. Okay, so kotak dia memang hitam macam ni. Walaupun dah renyuk-renyuk sikit tapi memang cantik lah. Kalau gambar di sini anda boleh nampak kan. Di sebelah sini dia ada warning. Sebelah sini ya. Kotak ni dia ada warning ya. Dia warning jangan demonstrate Gel Blaster ni di public, artinya jangan tunjukkan pada public dan kena mematuhi peraturan negara anda dan juga hanya untuk 18 tahun ke atas ya. Okay, so MGL memang menarik, dah tunggu lama baru sampai. Okay, jom kita lihat apa yang ada dalam kotak ya. Okay, kotak dia macam ni. MGL ada 3 color. Daripada LDT ni ada 3 color. Yang satu hitam, inilah hitam. Yang satu tu sand color. Sand color tu dia kombinasi antara sand dengan hitam. Dan satu tu pink. Ingat kan nak dapatkan pink. Tapi rasa-rasa tak maulah. Okay, hero kita terus. Dia tak adalah bagi apa cermin mata keselamatan ke, gel ball ke, granite launcher tu sendiri tak ada. Cuma ada blaster MGL dengan dia punya user manual saja. Okay, kotak kita letak tepi. Sebelum tu kita buka lah dia. MGL. Perasaan di tangan memang memang seronok memang seronok. Okey, sebelum kita fokus kepada MGL kita, kita tengok sikit dia punya user manual. User manual dia kali ni pun cantik So ni 18 tahun ke atas Okey, kalau anda kurang daripada 18 tahun anda boleh tengok. Stay boleh di sini, boleh je. Tapi tak usahlah nak fikir nak dapatkan benda ni ke apa. Tengok je, duduk diam-diam. Tengok je ya. Okay, LDT Wargame MGL Granite Launcher. Okay, kita tengok. Di sini dia memang ada banyaklah dia punya info ataupun info berguna. So, sementara ataupun sebelum saya tunjuk info yang berguna ini. Dia punya diagram lah. Artinya dia boleh buka-buka kecil-kecil sampai macam ni. Cantik. Alright, jom kita lihat. Okay, dia ajar cara macam mana nak release drum ni lah. Drum ni, nak release, nak buka untuk masukkan launcher tu kan. Lepas tu macam mana nak clock kan. Sebab dia ni macam revolver. Tapi revolver tu anda tak perlu nak clock kan dia kan. Ini anda kena prime kan dia punya spring. Supaya dia boleh tembak dia. Artinya dia bergilir-gilir lah. Satu, dua, tiga macam tu. Dia pusing. Okay, kena spring anda kena clockkan spring tu.
dan dia ada tunjuk yang ni kalau anda menggunakan granite lah ni ha, granite yang berlainan, so anda kena adjust sikit dia punya pin tu, hammer di sini, okay. Dan juga macam mana dia punya spring tension tu, artinya kalau kuat sangat anda kena slowkan dia sikit ataupun lemahkan dia sikit. Kalau dia tak cukup kuat, anda kena pasangkan kedudukan spring tu pada yang lebih kuat lah. Dia boleh adjust ni. Okay. Dan macam mana nak adjust bat dia lah. Bat dia ada 3 ketinggian. Okay. So, dengan nasihat lagi di sini. Extra. Ada 6. Alright. So, kita dah habis dengan ni user menu. So, sebelum kita teruskan kepada review ataupun view secara dekatnya. Oh, MGL. Sekali lagi perasan di tangan memang cantik. Memang best. Okay, so tonton hingga akhir sebab pada akhir video nanti kita akan bagi tahu cara untuk dapatkan giveaway. Yes, MGL pun kita giveaway. Tetapi sedihnya, dua video sebelum ini iaitu J-Ink punya SVD dengan Ren Xiang punya AK-102 sampai sekarang pun tak capai lagi 1000. Kita nak bagi giveaway kepada anda pun anda tak nak, sebab kita minta dapat 1000 like dalam seminggu kita bagi giveaway tu, tapi macam tak sampai lagi lah. Artinya yang tonton tu beribu-ribu tapi like tu beratus-ratus je. Artinya korang tak minat lah giveaway ataupun tak minat dengan model tu kan. Alright, apapun anda teruskan bersama kami sehingga akhir video ni untuk mengetahui macam mana untuk dapatkan giveaway MGL yang ini. So MGL yang ini memang rare ya. Bukan kata anda ada duit anda boleh dapat ya. Ada duit pun tak semestinya boleh dapat. Memang rare dan memang limited sangat. Okay, kita tengok pada angle yang lain. Okay, so ini dia MGL kita daripada LDT. Wah. Sebelum kita pergi kepada detail, kita timbang dengan ukur dulu. Okay. Ukur dulu. Eish, dia bulat. Susah sikit. Alright, kita ukur dulu. Jumlah kepanjangan 67 cm. Dengan dia punya berat. Tengok berat dia pula. 67 cm eh. Jumlah berat 2.8 kilo. Okey, 2.8 kilo. Perasaan di tangan memang tak payah cakap lah. Memang full. Okey, jom kita lihat secara detail lah sikit. Bagian depan ni CNC lah saya rasa ni. Ni memang besi lah, metal. Ini metal, ini nylon. Tapi part-part dia punya rail ni memang daripada metal. Okay, ini ada satu macam cakup. Nanti anda nak buka drum ni, anda kena tarik bahagian ni. Okay. Ha, ni ada tempat release spring. Ni ada rail lagi. Okay, ha, drum. Nanti saya buka drum ni, kita tengok. Ha, ni dia punya safe mechanism. Kalau atas ni safe, anda tak boleh nak tekan. Kalau di sini boleh. Okay. Dan di sini boleh adjust bat. Kedudukan angle dia boleh 3. Ini straight. Lepas tu dia boleh sengit sikit dan dia boleh naik atas sikit. Tekan dua-dua ni. Okay, anda boleh adjust. Ha, nampak dia naik. Dan ini dia punya bat lah. Juga boleh adjust kedudukan ataupun dia punya kepanjangan. Tarik yang ni. Okay, ataupun nak keluarkan semua pun boleh. Memang menarik ah MGDR ni. Gila. Gila. Okey. So sekarang saya tunjukkan cara nak buka drum yang ni. Nak masukkan granite kan. So di sini anda lihat ini boleh pusing-pusing sikit lah. Okey, anda pusingkan yang ni ke ni. Nampak tak? Dia ada ni kan. Ha, turunkan ke sini. Lepas tu cakup ni dah boleh dikeluarkan, nampak? Dia dah boleh dikeluarkan, tetapi anda kena tarik ni ke bahagian depan lah. Sambil tu anda tarik yang grip ni ke belakang. Artinya ini ke depan, ini ke belakang. So dia boleh keluarkan macam ni. Dan anda bolehlah masukkan granite cast granite cast untuk gel blaster. Dah siap, refill semua. Ha, masukkan.
Sekali ni dia boleh masukkan 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Macam revolver lah. So dah masukkan, anda tutup balik. Ni saya tak refill lagi lah. Gas semua tak ada lah. Kosong je. Dah macam tu, tutup balik. Ha, ikat balik macam ni. Dah ikat. Lepas tu anda kena set dia punya spring. Dia kalau macam ni je, dia tak boleh tembak. Nampak? Anda kena anti-clockwise. Sertinya anda kena masukkan spring ni. Ha ni. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ha, lima. Macam tu. Okay. Dah masukkan macam ni, baru boleh tembak. Sekali tembak, dia akan pusing lah. Auto dia pusing. Kalau tanpa set ataupun prime kan spring dia ni, memang tak boleh nak tembak lah. Ha, tengok. Satu. Ha, dua. Tiga. Ha, dia makin lemah. Nampak? So, di sini sebenarnya dia ada satu kedudukan. Kalau anda nampak kan, di sini dia ada satu lubang kecil. Satu, dua, dan yang ni yang ketiga. Sudah dimasukkan skru yang ni. Sebenarnya anda boleh set dia punya ketegangan spring tu. Katakan kalau di sini tak cukup tegang, anda tukar kepada lubang yang lain. Ataupun lubang yang lain di sebelah ni. Ha, tengok mana yang sesuai lah. Ha, macam tu. Katakan sekarang dia macam lemah je kan. Ha, nak tukar kedudukan dia. Ha, so dia akan jadi kuat spring tu. Ha. Tengok dia lemah je kan. Ha, anda kena tukarlah kedudukan tu. Lepas tu, anda menggunakan granit yang berlainan. Maybe anda kena set yang ni juga. Dalam user menu dia ada nyatakan. Oh, jatuh pula. Ha, ini. Dia punya hammer. Anda pun boleh gunakan Allen key untuk keluarkan sedikit ataupun masukkan sedikit dia punya hammer tu. Bergantung kepada jenis granite yang anda gunalah. Okay. So sekarang kita akan pergi kepada close up sikit. Lepas tu ada test tembakan. Dan last kita buat conclusion dengan bagi tahulah giveaway tu macam mana. Okay, so kita dah di sini ya. Jarak around sini ke sana around 5-6 meter sajalah. Sebab itulah tempat yang saya ada di belakang rumah ya. So ini kita punya granite launcher yang sudah dimasukkan gel bawah. Anda lihat gel bawah. Setiap satu lubang ni saya masukkan 3. So ini gel bawah 6 ke 7-8 mm lah. So sekarang saya akan loadkan dia kepada MGL kita. Okay, ni MGL. Masukkan di sini. Satu, dua. Okay. Tutup. Lock. Dan jom kita saksikan lah. Yang first ni tembakan dia kosong lah. Sebab dia kena pergi ke second tu baru ada. Jom kita lihat lah. Okay, sekarang mula lah. Satu lagi. Okay, sekarang mula lah. Satu lagi. Satu lagi. Memang gila, man. Gila. Okay, memang perasaan tak adalah dia ada apa kickback ke apa sebab benda ni dia berat lah. That's why dia cuma ada bunyi pom tu je. So saya tak sure lah dia punya gel ball ada tak dia melancarkan semuanya. Tapi rasanya hebat lah juga. Okay, so kita jumpa lagi di belah dalam.
Okay, so kita dah berbalik ke sini. So test dia memang macam EGRM jugalah. Cuma yang ini dia rapid lah. Artinya dia boleh tembak lebih daripada satu dash dan bukan satu-satu ya. Okay, so macam revolver lah juga. So memang menarik lah. Ini kalau anda tak main pun, memang gantung di dinding pun memang cantik lah. Memang melecun lah. Cun melecun ya. Okay. Kalau anda tak berpeluang untuk mendapatkan ini secara berbayar, so sekarang saya bagi tahu bagaimana cara untuk dapatkan model MGM yang ni, yang memang rare yang ni secara free, okay? So giveaway kita mudah saja, memang seperti giveaway yang kita bagi tahu dua kali sebelum ini, iaitu SVD dengan RX AK102 punya. 1000 like untuk video yang ni dan anda komen nak di bawah komen. So capai saja 1000 like, kita bagi giveaway MGM yang ini. Memang yang ini hitam. Okey. 1000 like ya dalam seminggu. Tetapi katakanlah kalau sama je tak dapat juga 1000 like dalam seminggu, artinya korang pun memang tak minat betul lah dengan model yang ni, ataupun korang tak minat nak dapatkan barang free, anda minat nak berbayar macam tu. Bagi saya macam itulah signal yang saya terima. Sebab yang tonton beribu-ribu tetapi yang like beratus-ratus saja. Maksudnya sama ada anda tak tahu ataupun anda tak minat, itu je. Okey, memang kita nak bagi ya, secara ikhlas kita nak bagi benda yang ni, memang rare ya. Saya pun tak dapat dah orang nak bagi saya. Kalau betul-betul lah orang nak bagi secara free, malam-malam pun saya create account tipu-tipu punya lah. Artinya account palsu pun saya create banyak-banyak, saya klik banyak-banyak kali, lepas tu saya nak juga dapatkan yang ni. Harapkan macam tu lah. Tapi kalau tak dapat juga, jangan sedih, sebab kita rasa akan buat giveaway macam ni lah. Setiap kali ada model baru, kita buat giveaway setiap kali. Tetapi target like video tu maybe daripada 1000 ke 2000 ke 3000 ke 5000, mana tahu kan, ataupun dikurangkan daripada 1000 ke 800 ke 500. Tapi rasa kurangkan tu tak best lah, sebab takkanlah makin kurang kan, patutlah makin naik. Okay, so sama ada giveaway ni berjaya ke tidak, semua bergantung pada anda. Dan kalau anda nak, jangan lupa untuk subscribe kepada channel kami dan juga like lah video ni, serta komen nak, NAK nak di bawah komen lah. Buat sekarang lah, buat sekarang. Kita nak bagi free pun anda tak nak, apalah. Okay, so saya rasa video sampai di sini saja. MGM ini memang saya minat betul, dah tunggu lama-lama pun saya sanggup tunggu. Dan kalau kita nak bagi free, takkan anda tak nak kan? Ha, memang nak kan? Memang nak kan? Ha, nak tu buatlah apa yang Sean beritahu. Dalam seminggu capai saja 1000 like, kita terus buat lucky draw ya. Alright, so kita jumpa lagi lah pada video akan datang. Saya Sean daripada Plastermania. Bye bye.